A listener note, this episode contains adult content and language. This may not be suitable for all listeners. I like this guy making a video. He's obviously a PH punya trooper or supporter lah. Eh? But I like him because he's very objective. Tapi bila yang tak betul sikit, I just kena pesuara lah. Dia blame the one that did report and buat hal dengan Howard Lee, which I defend and I puji Howard Lee. Eh? Tapi dia bubuh semua squarely on walaupun PN. So, possible walaupun PN buat, tapi yang buat report apa semua tu, I'm not sure dia PN or government. Tapi, needs to also be said lah. Semalam, I tengok video, dua pemimpin, high profile pemimpin PAS, sokong Howard Lee quote Quran. Tak apa, dia pakai Quran. They like it. So, based on these two pemimpin PAS, they seem to be more tolerant and more logical than even some people in Madani government. Tapi tak apalah, polis investigate. Dah buat report, polis kena investigate lah. Bukan salah polis investigate, orang buat report. So, report. Tapi cuma the outcome, I'm very interested to see lah. Jadi, tapi bila brother ni buat video, tak boleh pukul semua walaupun PN. Walaupun lain-lain pun bersatu, UMNO, PH pun ada juga. Generally, ini semua yang ada masalah with this are all the Melayu yang terencat akal. Faham tak? Tapi, Melayu terencat akal ni ada pada semua. Maybe ramai kat walaupun PN lah. Tapi walaupun lain pun, ada juga terencat akal punya Melayu ni. Bila orang non-Muslim quote saja agama Quran ke apakah, menggelabah kalut. And ada dah orang kata, you know, must leave it to the experts to interpret apa semua tu. Tapi kat Kristian, kita kutuk. Kata dia kena semayang pakai padri dia. Padri dia je lah perantaraan communication dia dengan Tuhan dia. Tapi kita, perantaraan kita apa? Ustaz, semua all the pentafsir Al-Quran. Sebab kita tak boleh tafsir. Agama mana, Tuhan mana, turun kitab mana yang panduan untuk segala umat manusia, tapi hanya beberapa orang je boleh tafsir. And we are supposed to trust dia tafsir. So kita kena percaya pentafsir sama, bukan saya percaya Allah. Itu dah menduakan kan? Dah menduakan sembahan kan? Kepercayaan kan? Itu sebenarnya definition syirik. Tapi Melayu tak boleh accept benda ni. Dia tak boleh comprehend benda ni. Tapi apapun point aku buat voice note ni is to perpetuakan brother lah. Janganlah pukul semua walaupun PN. Banyak walaupun PN ni pun yang support non-Muslim quote ayat Quran. Baguslah. Kita patut orang Islam, kita patut bangga orang quote ayat Quran. Kalau orang quote ayat Quran mempermainkan dan menghina Islam, itu you marah, dia awak nak faham. Tapi kalau orang quote, pasti orang rasa benda tu beautiful and dia nak highlight kat orang, dia nak share orang, dia tolong kerja-kerja mendakwah untuk you, you marah pasal apa? Apa pasal apa penyakit hati ada? These are the walaun-walaun PN yang this brother nak hentam lah. Tapi bukan PN saja, semua lain pun. And PN pun ramai juga yang tak ada hal benda ni. Jadi agama is masing-masing. This is walaun-walaun terencat akal. Bukan walaun PN saja. Okay? Hope that clarifies. Happy Sunday everyone. Assalamualaikum. Dari surah Al-Baqarah ayat 83. Kalau 2-3 hari lepas kecoh di sosial media ni, okey, panas menggelupa walaun-walaun. Okey, walaun yang tak pernah keluar gua pun keluar gua kali ni, semua pakat keluar gua sebab YB Howard Lee ahli parlimen Ipoh Timur daripada DAP baca tafsir Al-Quran. Kecoh habis, okey. Tapi aku nak tanya walaun-walaun. Aku baru terima satu video Yao Chon Seng, Ketua Dewan Himpunan Penyokong PAS Negeri Sembilan, baca terjemahan ke Al-Quran di hadapan penyokong-penyokong PAS. Kau tengok video ni dulu. Untuk Putrajaya, kita kami satu contoh kembali kebijaksanaan masuk ayat Al-Quran. Dari surah Al-Baqarah ayat 83 dan berbicara kepada manusia dengan baik. Masuk ayat ini berbicara secara baik, iaitu bijaksana kepada manusia yang terdiri dari orang Islam, bukan Islam, bukan kepada orang Islam sahaja,
tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ganti UMNO, pas ganti UMNO, tiada masalah. Tiada masalah, jangan risau. Betul. Dabil. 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 Boleh ambil tangan. Okey, alhamdulillah, insyaallah. Jazakallah, jazakallah. Dabil. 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 Ah, okey. So sekarang ni aku nak tanya walaun-walaun. Kau jangan nak lari eh. Kau stay kat sini, kau jawab soalan aku ni. Kalau korang semua cukup panas, cukup tak suka, cukup sakit hati bila YB Howard Lee daripada DAP baca tafsir Al-Quran, korang kata macam-macam, ha? Apa hukum pula Yao Chong Seng dalam video aku tunjuk tadi baca terjemahan Al-Quran di depan penjual kompas? Apa hukum dia pula? Ha? Kenapa korang tak pergi serang dia, serang Yao Chong Seng ni sama macam korang serang Howard Lee? Kenapa? Tu soalan aku. Kenapa ada double standard dekat sini? Adakah kerana Howard Lee tu daripada parti DAP? So apabila daripada parti DAP, segala benda yang parti DAP buat tak kena dekat mata korang. Kalau Yao Chong Seng sebab dia ketua Dewan Himpunan Penyokong Kompas Negeri Sembilan, oh dia buat tak apa, ada orang panggil, ada penjelasan dia. Oh boleh kalau macam ni, dia ada cara-cara dia. Oh, okay. Sebab itulah aku cakap dekat korang semua ni, walaun-walaun ni yang duk kecam Howard Lee tu, korang semua ni paling munafik sekali. Paling hipokrit, paling munafik sekali. Ha? Korang kecam dia tu, korang marah dekat dia tu bukan sebab apa sangat pun, sebab dia daripada DAP aja. Kalau daripada China, non-Muslim, daripada parti korang yang menyokong PAS buat perkara yang sama, korang tak marah pun. Korang akan cakap lain pula. Korang cakap, oh tak apalah, dia mungkin dia terkhilaf. Mungkin dia ni baca tak betul sebab dia tak pandai lagi. Kita sebagai orang Islam sepatutnya guide dia kepada jalan yang betul apa semua kan. Korang ni semua memang munafik lah percakapan korang. Ha? Penyokong PAS, walaun-walaun ni, korang semua memang munafik. Okay? Korang semua memang hipokrit sangat-sangat. Aku tak nampak lagi penyokong PAS komen tentang isu Yao Chong Seng ni. Tak pernah, tak ada. Aku tak nampak lagi. Okay? Aku harap walaun-walaun boleh tolong komen dekat video ni. Okay? Korang jangan nak lagi, korang jangan nak cuba anggap yang aku tak perasan perkara ni. Aku perasan perkara ni dan aku nak tanya korang sekarang. Okay? Apa hukum pula Yao Chong Seng baca terjemahan Al-Quran depan penyokong PAS? Apa hukum dia? Korang jawab sekarang. Tarik balik! Tarik balik! Speaker! Tarik balik! Tarik balik dulu! Tuduhan! Maruah! Maruah Putrajaya! Jaya! Jujur! Tarik balik! Kecoh betul kan? Ha! Kecoh kenapa? Punyalah banyak sekali PMX terima kritikan, terima kutukan, terima kejian, terima fitnah. Tapi member cool je, relax je. Tapi sekali PMX cuit, Tarik balik speaker, tarik balik. Saya tak duduk kalau tak tarik balik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Salam takziah untuk MP Putrajaya. Kan, 5 perkara yang saya nampak. Yang pertamanya, mengata orang sedap bila kena kata di orang lain, mulalah mengelabah, meroyal, meracau tak tentu pasal. Yang kedua, dia minta PMS tarik balik. Bila speaker minta penjelasan daripada Tambun, okey, apa yang mereka buat? Mereka tetap membisik, mereka tetap menjerit, mereka tetap meracau. Kenapa? Sebab nak mengelakkan PMS beri penjelasan. Kalau PMS beri penjelasan, maka kita akan lebih tahu apa yang dibuat oleh MP Putrajaya dahulu. Yang ketiga, MP Putrajaya dia punya resilien dia sangat rendah. Tak tahan dengan kritikan, tak tahan dengan cubitan, tak tahan dengan teguran. Terus bercakap tentang soal maruah, maruah, maruah. Ini soal maruah saya. Tapi ada mengata orang lain, itu bukan melibatkan maruah orang lain. So, nampak kan? Yang keempat, ketika mereka menjurit, melolong, meracau, meroyan itu, kita tengok PMX macam mana? Relax, cool, senyum je. Wan Azizah macam mana? Relax, cool, senyum je. Menandakan apa? Besarnya jiwa kepimpinan. Menandakan apa? Tingginya nilai iman. Menandakan apa? Tingginya
daya ketahanan, daya resilient PMX. Dan yang last kali, yang kelima adalah mereka lupa yang meletakkan mereka kat situ, rakyat. Mereka lupa bahawa sebenarnya mereka sepatut bercakap tentang soal rakyat. Bukannya keluar dewan, merajuk kemudian buat press conference yang tidak ada kaitan dengan rakyat. Ini soal rakyat. Mereka ada kat sana kerana rakyat. Bukan untuk merajuk-rajuk, bukan untuk meroyat, bukan untuk meracah, bukan untuk speaker. Pembangkang patut lebih belajar sabar cara Anwar Ibrahim. Betul-betul? Wallahualam. Move it. Assalamualaikum.